Okay, so kali ni saya nak buat tips berkenaan dengan anxiety. Okay, anxiety ni apa? Anxiety ni sebelum saya tak tahu juga apa yang dikatakan dengan anxiety, tapi lepas saya join MBB ni baru saya tahulah dengan clear, dengan jelas apa yang dikatakan dengan anxiety. Anxiety ni sebagai contoh, kalau orang tu dia tiba-tiba dia rasa anxiety ni, saya cerita berdasarkan pengalaman saya lah. Kalau anxiety ni, kalau orang tanya saya anxiety tu apa, dulu saya tak tahu. Bila dah join MBB ni baru tahu, oh benda tu sebenarnya dikatakan anxiety. Anxiety ni ada satu perasaan yang mana kita tak boleh nak halang dia datang. Dia bukan satu benda yang kita boleh kontrol. Dia datang macam tsunami. Sebab apa saja yang membuatkan kita trigger, kita trigger sebab kita trauma, sebab kita tak tahu apa yang berlaku. Sebenarnya anxiety ni dikaitkan dengan masalah usus lah, dipanggil simbiosis. Disimbiosis maksudnya bakteria usus kita tak seimbang lah, itu masalah utama dia. Tapi sebab kita tak tahu, dan kalau macam saya dulu, waktu saya ada masalah kesihatan ni, saya start dengan saya didiagnose sebagai SVT. Ada masalah dengan jantung, dinding jantung saya tak apa-apa nak betul lah. Kejap-kejap dia laju sangat, kejap-kejap dia perlahan sangat. So start daripada situ, saya kena juga anxiety. Sebabnya mungkin sebab trauma lah. Biasanya sebab kita masuk dalam mood seperti dominan, kita memang akan cepat trigger lah. So apa-apa yang menyebabkan dia trigger, dia akan cepat saja otak kita akan laju fikir bukan-bukan, sebab kita tak tahu. Macam sebelum ni saya tak tahu, tak ada ilmu MBB ni, so memang cepat trigger lah. Bila apa-apa sikit saya akan jadi macam jantung saya dah start laju tu, dah start dia nak laju sikit tu, saya dah gabra. Dan bila dah laju tu, kita dah tak boleh kontrol lah. Dia akan ingat balik, saya ada masalah jantung. So bila kita fikir tu, dia lagi datang dan menyebabkan kita tak boleh nak kontrol. Tapi alhamdulillah, dengan dengan izin Allah jugalah, dengan jumpanya Haufa ni dan adanya program MBB ni, saya buat saya rasa dalam masa 3 bulan macam tu lah. So semua tu hilang lah, soft. So dengan MBB ni kita tahu sebenarnya, kalau ikutkan Dr. John Bergman dia explain lagi, dia explain jugalah berkenaan dengan anxiety, depression ni. Sebenarnya anxiety, depression ni adalah tindak balas lah, betul lah macam tu Azan cakap, tindak balas apabila kita masuk dalam mood fight or flight. Kita masuk dalam sympathetic dominant. Badan kita sebenarnya dia tak nampak pun macam apa yang kita nampak. Dia hanya dia hanya tidak balas. Kalau kata kembung bloated pun, dia fikir kita dalam keadaan fight or flight lah. Kita berhadapan dengan masalah. Sebab tu kita, walaupun kita duduk tengok TV, tiba-tiba jantung kita boleh laju. Disebabkan masalah bloated tu tadilah. Okay. And then anxiety ni sebenarnya apabila seseorang tu masuk dalam mood sympathetic dominant, fight or flight, sebenarnya dia apabila seorang tu berada dalam masalah chronic stress yang agak lama, memang hippocampus dia, dipanggil hippocampus dekat kita punya otak ni, dia memang akan cepat trigger anxiety dan depression. Itu adalah perkara normal yang berlaku lah. Apabila seorang tu masuk dalam keadaan yang sakit ataupun stres yang kronik, sakit kronik lah, dia memang akan trigger. Tapi benda tu dia akan hilang dengan pengetahuan saja. Macam apa-apa yang berkaitan dengan hippocampus kita, dengan limbic system kita kena bukan kena kawal, kita kena tahu apa yang terjadi sebenarnya. Okay, so itulah apa yang kita akan dapat lah dalam program MBB ni. Anxiety ni dia sebenarnya tak ada apa sangat lah. Dia anxiety ni dia akan hilang paling cepat sekali. Paling cepat sekali lah. Sebab tu kena join MBB punya program ni dan komit selama 3 bulan, dan kita akan dapatlah hasil dia. Kalau kita betul-betul komit, insyaAllah tak ada apa-apalah. Dan ilmu MBB ni kita akan bawa sampai bila-bila lah. Kita akan, sebab ilmu ni
Dia hanya akan jadi ilmu yang bermanfaat kalau kita dapat ilmu, kita amal dan baru kita dapat result. Tapi kalau kita dapat ilmu, kita tak amal, dia hanya jadi informasi sajalah. Informasi ni biasa kita tak appreciate pun. Kita dapat informasi tu, kita tak amal, memang kita tak dapat result lah. Kita just tengok apa benda ni kan, tak ada apa pada pandangan kita. Tapi kalau kita amalkan, dia akan dapat hasil lah. Benda-benda yang baik, benda yang kita amalkan, memang dia akan mendapat hasil. Dia tak sama lah dengan kita buat dengan kita tak buat. Okay, so itu saja cerita anxiety. Anxiety ni dia tak ada apa pun, dia sebenarnya satu perasaan yang memang sangat-sangat takut lah. Sebab kalau seseorang tu, walaupun dia kuat iman macam mana pun, dia macam sentiasa nampak hantu lah. Dia punya kondisi yang boleh saya cerita. Anxiety ni adalah satu perasaan yang kita duduk macam-macam mana pun, kita akan rasa seperti ada something yang sedang memerhatikan kita. Yang memerhatikan kita. Dia bukan, padahal bukan hantu pun, tapi perasaan macam tu. Perasaan macam tu. Walaupun kita sebenarnya tak takut pun hantu tu kan, kita tak takut pun hantu tu, tapi bila kena anxiety je, dia memang macam tu. Macam rasa macam nak mati. Memang feeling tu memang adalah, memang real lah perasaan nak mati. Sebab dia memang trigger. Siapa-siapa je yang ada masalah penghadaman, dia boleh ceritalah dia punya feeling tu. Feeling tu dia mahal. So siapa yang kena tu dia beruntung jugalah sebenarnya. Okay, so itu sajalah. Anxiety tak ada apa. Dia sebenarnya problem memang kalau siapa-siapa saja yang tersangkut dalam psikotik dominan yang sebenarnya ada masalah kronik lah, penyakit kronik, dia memang akan rasa perasaan anxiety tu. Tapi anxiety tu dia sebenarnya dia akan hilang. Dia akan hilang apabila kita dah boleh keluar daripada mood sympathetic dominant. Maksudnya kita dah stress level kita dah kurang, kita pun dah sihat, dia akan hilang lah. Dia bukanlah satu penyakit yang penyakit mental. Setengah orang kata anxiety penyakit mental kan, kalau ikut konvensional dia bagi ubat. No, jangan sesekali lah bergantung kepada ubat. Tapi sebabnya kalau kita ambil ubat, dia ada side effect pada ubat tu pula. Lagi kalau orang kata anti depression punya ubat kan, kita ambil dalam masa, kalau kita amalkan dalam masa 5 tahun, kita akan berisiko dapat penyakit bipolar pula. Bipolar lagi serius daripada penyakit depression. So dia bukanlah satu penyakit yang tak boleh diselesaikan, yang tak boleh dirawat. Dia perkara biasa. Dia adalah tindak balas normal kepada tindak balas normal badan apabila seseorang tu tersangkut dalam keadaan fight or flight ataupun sympathetic dominant. Okay, so itu saja untuk anxiety. Kita tengok tips yang seterusnya.